jangan di tempat ni. Jangan menangis sayangku. Hai anda semua penonton-penonton Her.TV bersama Kak Leha Bunting dalam rancangan apa? Depan rumah aja. Akak sekarang berada di Ampang Point on. Oh, sebab apa di Ampang? Minggu lepas di Ampang, minggu lepas kan dah kecewa. Retis kita tu tiba-tiba hilang. Oh, minggu ni akak masih berada di sini di Ampang sebab apa? Katanya artis yang kita bakal interview ni ada show dekat sekitar sini. So alang-alang akak panggil lah kita borak-borak, chatting-chatting, kopi-kopi. Siapa artis dia? Hah? Dengar tak akak bagi clue tadi? Jangan menangis sayang. Jom kita tengok raba di belakang. Adik. Wah, smile ni. Oh my god. Babai, babai sikit, babai. Halo. Ah, mi ada sini. Okay. Ni kawan sikit. Ha, duduk. Kawan artis juga ke? Eh, kawan. Ha. Kawan dia. Ha, babai sikit. Ismail Izani. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Tanya akak ke tanya diorang? Tanya dua-dua. Dua baik, alhamdulillah. Salam sikit. Ismail apa cinta? Baik ke? Sihat, khabar? Sihat, alhamdulillah. Ni agak macam mengandung, okey? Mengandung biasalah. Ini 18 bulan, dik. Tunggu nak terkeluar je. 18 bulan lama sangat. Supaya terkenan yang ni comel lagi anak akak. Okey, Mail. Mail, boleh panggil Mail ke? Boleh panggil. Boleh. Okey, Mail. Sekarang ni kita berada di Ampang Point, kan? Kenapa? Point. Apa kita buat kat sini? Kita... Ada show ke? Maya tu kat mana? Cerita sikit. Cerita dia macam ni. Sebenarnya show Maya tu biasa je. Tapi itulah, ada show lah. Kerja sikit. Rahsia-rahsia di Ampang Point. So bolehlah cerita sikit apa perkembangan terbaru Ismail Izani. Perkembangan terbaru saya, eh? Okay, saya sekarang tengah planning buat lagu untuk third single saya. So lagu tu saya akan nyanyi dengan Alif Gram. Alif Sleep. Oh ya. Berduet dengan Alif. So lagu tu agak urban. And Mail akan start benda yang fresh and baru, insyaAllah. So harap korang suka. Mesti semua suka. Sebab apa, single You All yang pertama, lagu Sabah tu. Lagu Sabah tu meletup-letup. Dan akak tengok tadi dalam dalam YouTube, 19 million view. Jangan followers lah. Terima kasih. Okey lah, kepada mungkin yang kat luar sana tak tahu, mungkin yang mana yang makcik-makcik bawang tak kenal Ismail Izani. Dia ni You All famous dekat YouTube dulu. Daripada YouTube dia kembang ke mainstream. Betul kan? Waktu tu tahun lepas. Masa YouTube tu Mail start 2 tahun lepas. 2 tahun lepas. Mail start dengan cover dekat Instagram dulu, mula-mula. Lagu apa yang cover yang macam meletup tu? Mail selalu dulu kebanyakannya lagu English lah, tapi lagu yang paling orang menarik perhatian orang dekat YouTube is lagu Sufian Suhaimi, Harus Aku. Sufian Suhaimi. Tapi lepas tu dah ada lagu sendiri, Sabar. Sabar kita. Ya. Okey, bila akak tengoklah kan kebangkitan artis-artis YouTube ni, orang cakap waktu ada Ismail Izani, lepas tu ada si Aiman Tino, ada si siapa lagi, Hakim Rusli, lepas tu Kai Bahar. So korang ni macam mana bersaing? Boleh ke nak bersaing semua-semua dari YouTube ni? Pasal bersaing, ramai yang tanya tau. Saya pun tak faham kenapa orang nak tanya pasal bersaing. Sebab bagi saya, bagi kita lah basically, saya dengan diorang, kita orang kawan-kawan. So macam kita orang buat benda ni sebab kita orang minat dan kita orang nak bagi something new kat Malaysia. InsyaAllah. So music is kind of beautiful thing. So mestilah orang suka dengan music. Macam mana kita nak hidup sehari tanpa music? Betul. Betul tak? Akak tayuk sini pun boleh nyanyi dalam lagu. So macam tu lah. Apa yang kita rasa macam tak payah nak berkompet pun. Kita orang buat benda ni suka-suka. Lagi satu kan, akak perasan lah macam lagu-lagu si Kai Bahar, lagu Aiman Tino semua melegek jiwa-jiwa kan. Tapi Ismail Izani lagu very macam ala dance-dance, very upbeat. Memang pilih macam tu ke ataupun tak sengaja ke memang minat lagu-lagu upbeat ni? Sebab Mail, untuk Mail memang minat lagu-lagu macam tu. Sebab Mail rasa macam Mail pun baru 18 this year. So Mail nak buat benda yang macam ni lah. Macam Mail muda lagi, so kena try benda-benda yang kita cuba untuk umur-umur macam ni. Akak suka tau dia bahasakan diri dia Mail je. Very urban macam ni tapi nama Mail. Kenapa nama Mail tu? Memang nama manja ke? Namanya saya lain, tapi nama Mail tu dia start sebabkan saya rasa memang ramai orang senang panggil saya Mail. Mula-mula saya suruh panggil saya L. L? Kapak L. Tapi sekarang kira macam ramai sangat yang orang rasa macam
Mak Ella senang, Mak Ella. Kan? Lah. Tak adalah sebab sekarang kan nama-nama semua over-over. Olivia Fata Morgana lah. Amboi, ha, Olivia. Benda. Tapi nama dia very desi-desi je. Mak El. Dah, Mael. Sudah. Lagi macam rapat gitu kan? Ha, lagi rapat. Lagi senang nak ingat lah. Lagi senang nak ingat. Okay. Oh, Mak El. Siapa Ismail Izani? Okey, kalau korang nak tahu sebenarnya Mak El ni bukan macam ni je tiba-tiba famous je. Oh, mak dia pun dulu famous juga. Kita tahu mak awas angkatan dengan kita. Angkatan. Tak adalah Mak Ismail Datin Suliza. Salam, salim. Salam kan? Ah, dulu adalah seorang penyanyi popular tahun 80-an. Betul. Ah, so adakah apa ni jiwa seni ni meresap dari mak ke anak? Nak kata meresap tu, tak terasa meresap lah. Tapi Mak El start pun nyanyi masa sekolah rendah. Masa tu pun Mak El kena terpaksa sebenarnya. Sebab apa? Nasyid. Oh, nah. Nasyid dulu kau. Amboi. Dia masa tu Mak El main benda tu. Apa yang macam letak tabla. Tabla pun. Okay. Lepas tu Mak El tengah main-main, tiba-tiba cikgu cakap, penyanyi demam. Oh, okey. Solo penyanyi demam, tak datang seminggu. Competition tu seminggu. So macam cikgu cakap, siapa boleh nyanyi kat sini? Cikgu terang suara. Oh, cikgu ambil saya. Saya terpaksa nyanyi. Tiba-tiba menang pula. Ui, suara sedap. Masa dia 5 tu. Lepas tu bila umur berapa tu? Dah 5. Dah 5. 11. Lepas tu bila dah menang tu, bawa balik trofi. Tiba-tiba mama jumpa trofi. Masa tu lah mama tahu yang saya menyanyi. Oh, sebelum tu dia tak tahu yang Mak Em boleh menyanyi. Tak tahu pun Mak Em macam main laptop, nyanyi macam tu je. Budak-budak biasalah main game semua kan. Oh, okey, so bila dapat tahu mama panggil mama, mama dapat tahu anak aku pandai menyanyi. So macam mana, adakah dia macam menggalakkan lagi Mak El ke, ataupun dia kata, "Eh, tak payahlah nak. Dunia seni ni penuh pancaroba." Macam macam mama selalu cakap, apa yang dia selalu tanya Mak El is dah ready ke masa tu? Sebab mama cakap nak masuk ke dunia industri ni bukan senang. Sebab macam mana, sebab semua mata dekat kita. Betul. So, kalau kita buat silap sikit, orang akan tahu. Kalau kita salah cakap ke, orang akan tahu. So, macam banyak benda lah kena belajar. So, mama cakap betul ke nak pilih jalan ni. Apa yang Mak Ayah cakap is, I'm ready and insyaAllah Mak Ayah boleh face semua benda. Oh, bagus. Tapi okeylah, kalau macam agak-agak tak tahu nak buat apa dalam seni ni, boleh tanya mama kan. Okey, Mak Ayah ni ada soalan daripada Her TV ni. Peminat-peminat engkau lah. Dia tanya, Alishan _ Nabila. Dia tanya, berapa ketinggian? 170. Weh, tinggi. Lagi tinggi daripada aku. 170. 170. Betul ke ni? Jom kita ukur. Cepat. 170. Siapa lagi tinggi? Saya kan. Producer siapa lagi tinggi? Okeylah. Nampak? Lebih sikit je. Akak perempuan. Biasalah. Mestilah rendah sikit. Okey, soalan kedua. Daripada AFQHX00. Amboi, nama macam nama Mas Rider. Oh, Mas Rider ni. Mak El adik berapa adik beradik? Anak nombor berapa? Mak El ada 3 adik beradik. 2 kakak. Dan saya seorang je lelaki. Oh, anak bongsu. Oh, patutlah manja tak dengan mama? Manja. So adakah ciri wanita? Jadi buat tentang ciri wanita ni. Tu nantilah kita simpan-simpan kejap lagi lah kan. Okay, kita berbalik kepada kerjaya Mak El lah kan. So lepas Sabah. Sabah tu keluar bila eh? Sabah tu keluar bulan 2 last year. Bulan 2 last year, baru lagi lah. 24 February ha. Oh, okay. So lepas tengok sambutan menggalakkan tu, macam mana perasaan? Macam happy. Mak El sebenarnya tak macam nak cakap eh? Tak expect pun yang orang akan ingat lagu tu. Apa yang Mak expect is masa Mak release, orang akan dengar lah. Macam tu lah. Tiba-tiba sampai 1 million views tak sampai seminggu. Woi, semua macam, asal laju macam ni kan. Lepas tu orang pun dah start nyanyi. Kau-kau mama pun dah start, anak kau nyanyi kan. Bangga mama. Alhamdulillah benda jalan dengan lancar. Alhamdulillah. Okay, so yang lagu Sabah tu siapa buat eh? Lagu Sabah tu lirik saya, kawan saya Zain, Adi Hamdi dan juga Omar K. Oh, okey. So lepas habis Sabah, kemudian ada single kedua. Apa yang tajuk dia? Demi Kita. Demi Kita. Ha, nyanyi sikit. Biarkan semua. Oh, dia banjir sikit je, you all. Kemudian kita paksa belajar banyak-banyak. Okey, sekarang dah single ketiga pula. Alhamdulillah. Okey, semua single-single ni memang Mak Ayah release dekat YouTube dulu ke ataupun macam mana? Mak Ayah akan untuk single ketiga ni, Mak Ayah akan buat macam single kedua. Mak Ayah akan release serentak Spotify, Jukes, apa nama, YouTube. So macam ringtone semua dah ada siap. Oh, okey. Lepas tu lah Mak Ayah kan nak tanya sikit kan. Waktu apa ni, zaman dalam YouTube ni kan,
orang semua sekarang buat lagu kat YouTube. Macam Mak Ain sendiri pun start di YouTube kan. Adakah YouTube tu macam artis-artis yang lahir dari sana berkualiti ke tak sebenarnya? Kualiti lah. Ha, sebab orang kata ramai sangat ni lah artis YouTube ni. Sebab saya rasa macam depends juga lah kepada, sebab bagi Mak Ain semua orang boleh nyanyi tapi tak semua boleh jadi penyanyi lah, macam tu. Betul kan. So macam rezeki masing-masing lah. Alhamdulillah. Okay, so Mak Ain kan, nah akak nak tanyalah, Mak Ain ni idola siapa? Idola, sebab ada orang cakap lah, ada orang cakap dalam Instagram kan, dia ni lahir daripada YouTube. Adakah idolanya Justin Bieber? Idola dia of course Justin Bieber. Tapi untuk idola yang rapat is Afghana. Afghan. So Mai rasa macam music dia pun sedap, fresh. So Mai nak buat benda yang macam tu. Untuk Justin Bieber ni dia inspiration Mai sebab dia pun start pada umur 17 tahun. So macam dia pun sangat-sangat macam nak cakap lah, macam very talented lah. Boleh main drum, boleh main gitar, buat lagu. So inspiration lah to me. Kiranya boleh lah akak cakap yang Ma'il dan rakan-rakan artis YouTube ni cuba untuk menukar persepsi rakyat bahawa artis YouTube tak berkualiti. Betul? Kira sekarang korang semua dah berkualiti lah. Betul macam tu lah. Sebab kita orang tak nak macam, sebab semuanya bergantung pada rezeki dan juga kerja keras masing-masing. So macam kalau dia dah buat betul-betul dan dia niat ikhlas, insyaAllah dia bercakap pasal kerja keras kan, akak percaya sebab akak tahu sebenarnya Ismail Izani dah start apa ni mengaji pula macam mengaji ni start menyanyi menyanyi dah lama, umur 14 macam tu. Lepas tu sanggup homeschool ni. Betul, homeschool sebab nak meneruskan kerjaya menyanyi. So adakah itu macam mana, kenapa buat macam tu? Itu pilihan Mak Ain dan Mama pun dengan Abah setuju. So macam bagi saya, insyaAllah saya akan, kalau rezeki akan sambung study swasta. Tapi kalau tak, tak sure lagi lah. Kita tengok macam mana benda berjalan lah. Sekarang Mak Ain umur berapa? 18. Kiranya ada SPM ke? Mak Ain tak ambil SPM. Sebab ada masalah masalah untuk register. Okey. Jadinya so macam insyaAllah Mak Ain akan ambil IGCSE ataupun Mak Ain akan ambil universiti swasta. Oh. And Mak Ain akan lebih fokus on my career. Ataupun Mak Ain nak sambung study and kena fokus dalam banyak benda lagi. Betul, kena multitasking lah. Bercakap pasal multitasking, ni nak nak tanya, Mak Ain dah menyanyi, lepas tu boleh tulis lirik. So adakah lepas ni akan jadi pelakon pula, macam mana? Pasal berlakon tu insyaAllah Mak Ain akan start. But macam mana, Mak Ain memang minat berlakon. Tapi paling Mak Ain paling minat is mengacara. Oh, mengacara. Jadi pengacara. Cuba test jadi akak. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan sekalian, kembali bersama saya dalam rancangan Her TTV. Nampak sekarang kita bersama dengan akak yang mengandung ni. Dik, ni apa ni, 999 ke? Bukan. Kan? Kalau boleh tak jadi pengacara 999 lah. Oh. Okey, nampak tak bakat dia producer-producer boleh lah ambil ni Ismail Izani jadi pengacara. Ni, kita sambung balik tanya soalan tadi. Okey, soalan. Masa ni tadi aku dah pergi buat live ni, dah keluar daripada IG sekejap. Cari balik Her TV ah. Okey. Okay. Soalan daripada Rika Syifitri kata, girlfriend dia Sharifah Rose. Betul ke? Tak, kita orang kawan je. Betul. Mama tak ajar ke jawab soalan-soalan macam ni? Saya ada girlfriend dah. Oh, dah ada girlfriend? Alah, kau ni merana menangis-nangis. Girlfriend dia Mama lah. Oh, Mama. Pandai jawapan dia. So boleh lah cerita sikit, adakah Ismail Izani sekarang ada girlfriend ke atau mencari ke atau apa? Sekarang ni Mael tengah menunggu dan mencari. Lebih kurang macam tu, sebab Mael rasa Mael pun baru 18. So macam Mael nak berkawan dengan ramai orang. Tak kisah lelaki ke perempuan. Tapi Mael nak more focus on my career lah. Berjaya dulu sebab muda lagi kan. Tu later-later nak lah. Nak tanggung diri sendiri pun tak mampu lah. Tanggung akak lah. Allah. Okay, ni ada orang tanya, Aini Aziz, bila birthday Mael? Birthday Mael 13/4. 13/4 April. Tak lama lagi lah. Tak lama lagi, boleh lah bagi hadiah. Mesti boleh bagi hadiah ke Mael eh. Okey, Mael, kita nak tanya kepada penonton-penonton di luar sana lah, apa perancangan Mael lepas ni selain daripada single semua? Apa nak buat lagi lepas ni? InsyaAllah Mael akan start dengan berlakon atau mengacara, InsyaAllah. Tengah menunggu lagi pada producer. And then Mael tengah bincang buat bisnes. InsyaAllah Mael akan buat bisnes tak lama lagi. Bisnes apa?
Tu rahsia, kena tunggu. Tapi sekarang Maya dah start dengan perfume. Korang boleh tengok mention skincare. And ada perfume 5 bauan Maya jual sekarang. Bau apa tu? Bau bawang. Bau apa? Labu sayur. Perfume dah you on. Darah minyak wangi bau busuk kan? Mungkin kau boleh buat. Perisa kentut. Okay, Ma'e, sebagai penutup kata-kata akhir kepada peminat-peminat Ma'e dengan penonton-penonton Her.TV. Alright, so first of all, Ma'e nak cakap kepada Her.TV, thank you so much sebab event Ma'e hari ni untuk program ni. Dan juga saya rasa sangat-sangat this is my time to say thank you to my fans all there, my supporters. Thank you so much sebab support Mael. Doakan yang baik-baik dan insyaAllah Mael akan buat something fresh and belajar lagi apa dari kesilapan Mael. Thank you. Sweet sangat ucapan dia. Thank you so much Mael. Kejap lagi ada show eh. Good luck, all the best. Thank you so much. Sebagai penutup, nyanyi sikit lagu yang baru tu. Lagu baru? Kerasi lagi. Kerasi lagi. Boleh lah lagu baru lah. Apa arti sayang, arti setia, setiap hari saya yang luar biasa. Okay, thank you so much. Thank you, okay, salam lagi, bye. Dah pergi balik, minta elok elok. Comel, Ismail Izani kecil, taklah kecil, tinggi lagi daripada akak lah. Dia comel kan? Okay lah you all, akak dah penat ni. Tapi untuk pengetahuan korang semua, kejap lagi pukul 5 lagi dalam 20 minit ada rancangan baru di Her.TV. Rancangan apa? Car Goals. Car Goals, kereta gol. Rancangan apa tu? Tak silap akak, dia macam dia nak buat ala-ala pimai right apa benda entah, nak reka-reka kereta. Nak tahu rancangan apa, boleh pergi dekat her.tv kan, website kan. Tak apa, kau tengok je lah dalam IG diorang, Instagram diorang her.tv eh. Bersama Tasnim Shah. Dan siapa yang driver tu? Syafiq. Sama Syafiq. Aku tak tersebut. Okay, jumpa kejap lagi Kagul dan dengan Kak Leha depan rumah aja. Bye.